Program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids secara percuma boleh diteruskan sekiranya terdapat permintaan khas. Antara boleh dipertimbang faktor lokasi pedalaman atau kawasan tanpa liputan telekomunikasi yang baik. Saya bagi contoh ya, saya baru balik dari Sabah ya. Di tempat-tempat yang jauh di pedalaman. Internet tak ada, perhubungan tak ada. Dia keluar-keluar dia tengok imunisasi tak ada dah. Ha, jadi katalah umpamanya dia punya jawatankuasa kampung situ ataupun apa KK di situ kan, mendapati ramai orang yang belum beri, mereka tak tahu. Ini di pedalaman ni betul. Ha, jadi boleh kumpulkan mereka dan boleh berbincang dengan JKN dan pengarah JKN ataupun pengarah JKN Jabatan Kesihatan Negeri akan membuat keputusan untuk memberikan vaksin pada ini. Ini yang dikatakan case to case basis. Program PIC Kids secara percuma berakhir 31 Mei lalu. Ia bagaimanapun akan dilaksanakan semula selama 5 hari bermula Isnin ini sempena Minggu Imunisasi Kebangsaan.